Datuk Seri Syahidan Kassim, Tan Sri Anwar Musa, Datuk Zahidi Zainul Abidin dan Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman sah digugurkan daripada mewakili Barisan Nasional BN pada PR15. Pengerusi BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi ketika mengumumkan calon BN bagi PR15 malam ini menamakan Ketua Puteri UMNO Datuk Zahidah Zarikhan akan bertanding di Parlimen Padang Besar menggantikan Zahidi. Bagi Parlimen Ketera pula, Anwar digantikan dengan Marzuani Ardila Arifin, manakala di Arau Syahidan digantikan dengan Rozabil Abdul Rahman. Bagi Parlimen Pasir Salat pula, Tajuddin akan digantikan oleh Khairul Azwan Harun. Hadirin yang dikasihi sekalian,